focus on the business. So lepas tu kita try tu apa kat ni? DDI lah kan. Mesti lah, sebab dia dah ada target kat situ. 45 years daripada 32, ada berapa tahun lagi? 13 tahun kan? Yes, 13 tahun DDI at least kan. So hot button ya. Cari hot button. Macam mana nak cari hot button? Ini pukau dia. Anggapkan sebagai iceberg. Iceberg nampaknya di surface nampak kecil, tapi di dalam, di dasarnya sebenarnya very deep dan besar. Kalau tidak, takkan Titanic tumbang kan. So first surface, daripada surface sebenarnya kita boleh tengok dia punya ni tingkah laku, pergerakan dia, cara dia duduk, cara dia bercakap. So kita try to screen untuk pukau klien-klien ni, try to screen them first. Screen dia dulu. Okay, macam mana cara dia duduk, macam mana cara dia cakap. Bila daripada tengok cara dia cakap dan cara dia duduk, kita dah tahu sama ada dia ni yang profile macam mana, yang profile executive ke, senior manager ke, manager ke, daripada dressing. Boleh tak silap beritahu saya, dressing seseorang tu yang paling senang you nak tangkap kalau you nak tahu jenis CEO ke GE?